Jom. Begini lah happy fan dia. Wow. Ikut pakcik, ikut pakcik. Okey, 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 okey. Okey, makan gula-gula. Okey, adik makan gula-gula, okey. Jangan nangis tau. Jangan nangis. Kita nak tengok ikan. Apa? Oh, sekejap. Wow. Kita ambil mana? Adik makan dulu, adik makan dulu. Adik makan yang ni dulu. Habis yang tu, baru kita buka yang lain. Okay. Okay. Yay. Wow, there's fish. Wow. Piranha, ikan ni. Seronok. Ikan ni makan orang ni. Tau. Nama dia apa tu kat atas? Ni, kat atas ni nama dia. Piranha. Ikan piranha. Nak tepi, nak? Tepi, dia makan orang lah. Sebab tak ada tengkorak. Okey, tolong Amin. Ah, biarlah, biarlah. Pergi ke sana. Wow. Ikan piranha. Oh, ikan piranha. Ada? Ya ke? Mana? Oh my god. Adik tak nampak dia, adik tak nampak. Wah, dia untuk orang. Ini takutnya. Bahaya ni ikan ni. Dia makan nanti, tengok dia tengok je. Mana makanan dia kata? Mana makanan saya? Ini takut lah. Jangan lah. Makan tangan ni tau banyak. Makan ni dah. Kali kanjerum lagi takut. Dia. Bye bye. Bye. Oh, cuci lah. Jom. Ini.
Malaysia ke? Oi, tak tahu? Syak. Syak, syak. Ni asyik, asyik ada gigi orang. Ini ada anak dia. Wah, ada anak dia. Ni, ni. Pergi sana. Baby shark tu dia duduk kat dah. Tahu ke? Dia masuk lagi.
Dia tahu mulut dia. Dia tahu. Jom tengok. Jom. Eh, ikan apa tu? Belakang dia ada tali. Ada lilit. Thank you.
Bambu shot. Look. Oh, yeah.
ada belakang tu namanya Sajo Mejo. Sini, sini. Sini, sini.